Kita beralih ke perkembangan di bumi Kenyalang. Peratusan keluar mengundi dijangka menurun sekiranya pilihan raya negeri PRN Sarawak diadakan dalam tempoh yang terdekat. Pensyarah Fakulti Bahasa dan Komunikasi Universiti Malaysia Sarawak Unimas, Dr. Ammar Redza Ahmad Rizal berpendapat peratusan keluar mengundi mungkin tidak jauh beza dengan PRN sebelum ini. Dr. Ammar Redza menjelaskan peratusan keluar mengundi boleh berubah bergantung kepada peranan pihak berkuasa, parti-parti dan pemain-pemain politik memberi keyakinan kepada pengundi. Antara yang boleh dilakukan bagi memastikan peratusan keluar mengundi meningkat ialah memanjangkan hari pengundian. Pertamanya, ia perlukan satu perincian SOP yang jelas. Sebab SPR, Suruhanjaya Pilihan Raya, mempunyai kuasa di bawah Akta Pilihan Raya untuk menentukan bagaimana laluan pilihan raya itu untuk dilakukan, sama ada seperti yang pernah saya komen dalam perbincangan yang dahulu, kita mungkin boleh tambah jumlah pusat daerah mengundi supaya saluran-saluran mengundi itu boleh untuk ditingkatkan, dan ini memberi ruang SOP terutamanya penjarakan fizikal boleh untuk dilaksanakan. Dan juga antara kaedah-kaedah lain yang boleh untuk dilakukan adalah seperti memanjangkan tempoh pilihan raya daripada satu hari mungkin kepada dua ataupun tiga hari. Jadi apabila ini berlaku, ia memberi ruang kepada masyarakat untuk melaksanakan tanggungjawab mereka, dan dalam masa yang sama ia tidak lagi mendatangkan kegusaran. Ketika ini, desas-desus berkenaan pembubaran Dewan Undangan Negeri DUN Sarawak semakin hangat diperkatakan. Spekulasi dihangatkan lagi dengan kunjungan beberapa menteri persekutuan ke negeri itu, termasuk lawatan kerja Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob pada Sabtu. Ogos lalu, Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah mengisytiharkan proklamasi darurat di seluruh Sarawak sehingga 2 Februari tahun depan, sekaligus menggantung PRN 12 daripada diadakan dalam tempoh berkenaan.